Boleh. Masuk ya, masuk, masuk. Itu dia kereta kita. Okay, Mr. Mac. Eh? Hi, hi. Sorry, lambat. Boleh, boleh, boleh. Mike, ada face mask tambahan tak? Spare tak? Face mask sekejap. Ada, oh, boleh. Sekarang semua macam ni, Pak. Boleh, boleh, boleh. Besar. Oh, hai. Ah, ya, Mr. Mike. Orang paling pantas buat kerja. Nanti dulu, Nas. Belum dirasmikan. Not yet, not yet. So, sini dia punya free gift. Thank you.